Hello. Hey everyone, korang belum tidur lagi? I love you too, Dira. Hi. Hi. Ada ngantuk tapi malas nak mandi and malas nak packing. Gelapnya I'm in my room. Dah lewat dah nak tidur, tapi malas nak mandi. I kena mandi dulu baru tidur. Plus I kena packing sebab esok shooting. Kosong muka je, mana boleh kena mandi. Hari ni dah keluar satu hari. Rambut ni kena basuh. Kalau tak, tadi dengan asap kereta lagi. So where's my phone? Oh, permata hati. Baik, aku salah. I ingat permata hati tadi. Pasal Hindustan nak tak? So korang please bagi saya semangat supaya saya tak tidur sebab saya nak kena mandi. Please. Sekejap Tak baik mandi. Nak mandi. Oh, I suka lagu ni. Oh, I sesak nafas sebab tadi kena asap banyak. Jadi macam tak larat. Now I rasa weak. Aduh. Dah mandi. Pagi tadi mandilah. I dah balik ni, tak mandi lagi. Of course I mandi panas. Malam-malam tak mandi lagi sejuk. Nurul Syahira, okay. Tapi I dah biasa. Selalu dah buat macam tu. I balik cuti 3 pagi pun I akan mandi. So maybe badan anda boleh adapt kot. Sebab dah selalu kan. Amir, alamak, mana ada. Nak mandi juga. Terkira. Ramainya tak pergi mandi malam-malam. Biasa bagi tahu. Nak mandi juga. Terkira. Nak mandi. Yes. Finally ada orang sokong. Okay. Nanti saya mandi. We are related. Really? Kat belah mana tu? Mata saya bengkak. Tak adalah, cukup rehat lah. Pagi tadi abang lewat. Pukul apa eh? Lepas pukul 6:30 tu saya tidur balik. Pukul 10 baru bangun. Ya, Zeti. Okay, saya mandi sekejap je. Tak mandi lama-lama. Mandi panas je. Tak ada yang rendam-rendam dah. Syahrin, dia ke semalam jumpa? Jumpa saya semalam? Kat mana? Semalam saya kat mana? Saya kat JB lah semalam. Oh, ya. Yeah. Siapa nampak saya kat Melanie tu? Asmida, feeling.
Faizal nak tidur. Waalaikumsalam. Sejuk perut mak you sebab you nampak I. Okay, salam kat mak you tau. I love you too. Tips rambut tak rosak. I tak tahu lah tips I berguna ke tak. Tapi tips I, pakailah serum hari-hari. Tapi jangan letak dalam kulit kepala. Pakai serum je, vitamin rambut tu. Golik-golik sebelum mandi, sebelum tidur. Tak packing ni baju untuk esok ni. Aduh. Esok dah banyak scene. Set appointment. Appointment untuk apa? You need trust. Oh, tak apa, it's okay. I dah ada financial advisor. Okay, this is Soleha. Thank you for reminding. Are you kidding me? Why are you mom's at me? My tidur lekas. Okey, nak tidur lah ni. Satgia tidur. Oh, mana merah ni? Lampu. Esok nafas. Tak best lah. Stres. Ini mana yang panas okey ni. Nanti tintong tu dah lama. Nak beli iPhone X. iPhone X. My sister baru je beli tadi. Siap pau I lagi. Kuasam ni tak. Kejap lah, I nak bersih. Sorry. Lagu boh yang best sikit. Ni best lah lagu ni. Best apa? Esa sehe. I mean understand. Korang minat apa? Where's my tissue? Cinta untuk Stala lah. Oh, ada. I suka lagu tu tapi dah selalu sangat dengar. Lapar pula malam-malam ni. Kalau dapat ready best juga eh. Saya tak boleh, tak boleh handphone baru pun. Handphone saya dah banyak kat rumah. Delivery. Yeah. Pekadu. Ha, I nak tanya by the way. Malam-malam ni I nak tanya. Aduh. Sekejap. Siapa
apa kat dalam ni pandai masak donut cheese? Kalau ada, I nak. Saya ingin nak makan donut yang tengah-tengah dia tu ada cheese. Cheese yang macam lembik, yang lembut, yang panas-panas. Oh my god, sedapnya. Korang pandai masak tak? Nak? Asal tiba-tiba dia zoom in ni, ya Allah. Donut cheese. I suka donut cheese. Macam mana nak dapat? Sorry lah kalau muka Apple. Sebab I tengah charge phone. So, wire dia pendek. Jadi tak boleh macam nak jauh sangat. Nak donut cheese. Ni korang pergilah beli, cari. Kalau ada datang hantar. Eh, by the way, esok I shooting dekat Denai Alam. Jauhnya. Yeay, jauh. Yeay, shooting jauh. Stress. Janganlah letak cheese banyak sangat. Nanti I gemuk. Kalau I gemuk dekat tangan, kaki, apa, ni masalah gemuk kat perut je. Stress. Beli donat, letak cheese asing. Tak nak. Waalaikumsalam. Ya, yeah, Safri. Hello. Tak mau. Abang Charizan, thank you sebab post gambar ni, saya cantik. Ni kes kat Mimi. Mimi pandai buat ke? Asmida, I nak cheese. Cheese tu bentuk dia bulat. Eh, cheese bentuk bulat pula. Haa, nampak? Bukan cheese, donut. Donut tu bentuk dia bulat. Lepas tu tengah-tengah tu ada cheese. Sedapnya. Sekejap, saya buka brightness terang sikit eh. Kuning tu. Better? Better lah. Sina dah tidur. Donat ada petak ke? Bukan, maksud saya donat kan selalu di tengah-tengah tu dia macam lubang tu kan. Saya tak nak, tak payah pun. Saya nak bulat, yang bulat macam cokodok tu. Tapi tengah-tengah tu ada cheese. Sedap. Dia nak kahwin. Kan orang nak cari jodoh. Kahwin lah. Tak ada lah. I sibuk kerja lah. Dia lagi. Tak nak kahwin. Tak nak kahwin. Cukup basi. Aduh, korang lawak lah. Malam-malam ni kau dapat donut best kan? Dapat McD. McD nugget. Sedapnya. I'm so hungry. Tadi dah makan tapi still hungry, you know? Aduh. Eh, terbarakan lo. Apa dia lama tak berlakon? Tak, sekarang ni tengah shoot lah ni untuk Astro Mega Drama. Nanti jangan lupa tengok, okay? InsyaAllah dia akan tayang pada bulan 3 nanti. Bulan 2, bulan 2 ada drama baru juga kat TV3. Don't worry, ada je. Saya tak hilang, cuma sibuk kerja je. Sebab I ada new project coming soon.
can't wait to share with you guys. Tapi tunggulah, when the right time comes, I can share. Okay? Tunggulah. Bulan 3 ni ada project, big project baru. So stay tuned. I pun tak sabar nak cerita korang. Sekarang tak nak cerita lagi sebab benda belum in progress. Still in progress. So benda tak berlaku lagi, jadi tak nak cerita lebih-lebih. Tunggu benda tu happens, then I can cerita. Oh yeah, Faizal, thank you for reminding. By the way, 4 hari bulan 3 ni I nak ajak korang ramai-ramai. Kita pergi rumah anak yatim, nak tak? Kita bawa makanan untuk diorang. Kalau korang ada rezeki lebih, kalau nak bagi hadiah kat diorang pun boleh. Nak tak? So, 4 hari bulan 3 ni, I nak ajak korang ramai-ramai. Jom ikut Anis. Kita pergi rumah anak yatim. Best jumpa apa anak-anak yatim yang kecil-kecil tu, cuma comel tu. Nak tak? Kita pergi, okay? Lepas tu, kita share lah rezeki kita dengan dia orang. Dapat pahala. Kejap. Sangat. Nafas lah. Stres. Aku suka lagu ni. Dekat area Kampung Melayu Subang. Faizal, can you send me all the details? Ya Allah. Ha, lagu ni, yang petah tak ni lagu apa? So, siapa yang rasa dia akan join Anis pergi rumah anak yatim? Kita dinner dengan diorang. Lepas tu kita buat aktiviti dengan diorang. Kalau sempat kita main game dengan diorang. Lepas tu kita bawa hadiah untuk diorang. Kita bawa coklat. Kita bawa keropok untuk budak-budak comel tu. So siapa yang nak join, nanti korang bagi tahu dekat Ruhainis Heart Fans punya account. Korang DM dan bagi tahu details. Kalau boleh tinggalkan nombor telefon kat situ. Nanti Anis ataupun PA Anis akan contact korang. So kita plan untuk jumpa kat mana-mana. Okay? So jomlah kita kumpul pahala and then kita buat orang happy. If you buat orang happy, insyaAllah kita pun akan happy. Okay, kalau same goes kalau kita share rezeki dengan orang, Allah akan balas 2-3 kali ganda lagi. So don't regret kalau you guys korang pernah bagi sesuatu dekat orang lain. So jangan don't ever regret. Jangan rasa menyesal langsung. Because every single thing yang kita buat tu, Semua ada, orang kata apa, reward Allah akan bagi. Okay, ceramah untuk hari ni. Aduh, apa lah yang cakap ni. So yeah. Hini heart. Nah. Yes. Ini bukan ceramah, anak nasihat. Tapi nasihat ni korang pun tahu kan, cuma nak remind. Kok kadang-kadang kita terlupa. Sibuk sayang kerja, sibuk dengan aktiviti harian, sometimes kita terlupa kan. So we need someone untuk remind kita kan. So I pun kadang-kadang I need someone to remind me. So korang dah buka I punya live, so I nak remind lah, so that korang boleh teringat. So yeah. And kalau boleh, setiap hari Jumaat rajinlah bersedekah.
tak kira lah berapa pun, 50 sen pun tak apa. Ha, tapi cuba amalkan setiap hari Jumaat, masa solat Jumaat tu, especially for the, ada lelaki guys, korang sedekah lah 50 sen pun tak apa. Kalau ada rezeki banyak, banyaklah bagi. Kalau ada rezeki sikit, bagilah sikit. As long as bagi, and as long as ikhlas, sedekah je. Jadikan benda tu rutin, jadikan benda tu kebiasaan. Okay, untuk perempuan, korang boleh bagi duit tu dekat adik lelaki ke, abang ke yang nak pergi masjid tu, ha, nafas kat diorang. Ni jangan lupa letak dalam tabung masjid. Ha, buat macam tu, jadikan benda tu rutin every week. So sebulan dah 4 kali. So kira kalau dalam setahun dah berapa. So benda tu rezeki kita takkan putus. So buat, cubalah. Kalau yang tak pernah buat, korang boleh start hari ni. Yang tudus yang kadang-kadang buat, kadang-kadang tak buat tu, cuba kita buat hari-hari, I mean cuba kita buat every week. Lepas tu kalau jumpa orang susah tepi jalan ke, jumpa anak yatim ke, minta duit sedekah ke apa, tak payahlah fikir dia tu sindiket ke apa ke. Tak payah fikir yang tu. Sekarang ni fikir you nak bagi sebab you ikhlas. Tak payah nak fikir ada ni sindiket ke, ni mesti ada orang hire dia ke apa. Tak payah. Just bagi je. Ikut kemampuan. Lepas tu kena ikhlas. Okay. And first thing first, walaupun korang bersedekah ke whatsoever, tapi kalau tak jaga hati parents, tak guna juga. So the most important is, you kena plan sikit, nanti parents ada dengar terkembang. So parents is, diorang ni adalah punca pendapatan kita. So kalau you happy kan you punya parents, Tuhan akan happykan you. And jangan buat diorang sedih. So kalau diorang minta apa-apa tu, bagi je. Try to make it happen. Try to fulfill dia punya apa, dia needs. So kalau macam dapat gaji ke apa ke, At least paling busuk pun lah bagi 10%. Paling busuk sekali pun bagi 1%, 2% daripada gaji. Bagi je kat your parents. Even diorang dah ada duit, even diorang pun kerja, just bagi je. So nanti adalah rezeki untuk you. Buatlah selalu macam tu, okay? Eh, mana nangis? I tengah cerita lah. Tiba ada mood nak cerita. Hi Shiha, I love you. Shiha, nyanyi please. I dengar you nyanyi, I boleh tidur. Nanti sebelum I tidur, I nak stalk you lah. Tengok you nyanyi, saya baru I boleh tidur. So mandi, tak nak mandi. Good night Shiha, I love you too. I love you more and more. Oh my god, ada orang WhatsApp dah pula. Talk I dekat live. Kantor eh. Ada tengah bebel buat tu. Oh my god, malunya. Takpelah. So sekejap. This new year, let's Didi. Apa tu? Oh, my towel.
Main baju Didi mana? Ni baju Didi kan? Ha, ha. Ada beli tadi. Masa berat sangat. Oh, ada buah. Buah, buah Didi letak atas meja, please. Okay, buat baju baru. Cik. Letaklah kat amari Didi. Ha? Esok? Ya Allah. Dia biar kat sini. Esok balik Penang. Oh ya, yeah, I balik Penang on third. InsyaAllah, sebab I ada shooting kat sana. Pinjam bulu mata. Kuasam. Eh, hello. Ini bulu mata I betul eh. Kuasam tu. Apa Faizal? Faizal pergi tidur, please. Jangan ganggu, please. I nak tidur lah ni. Sabar lah. I mandi ni. I nak mandi betul nak tidur. Kacau lah Faizal ni. Kalau esok I shooting, nak tidur. Esok dah call time pukul 8. Pukul 6.30-7 dah keluar rumah dah. And esok banyak gila sini. Aduh. Rindu Penang lah. Rindu Penang. Nak balik Penang makan nasi kandang. Lepas tu nak makan laksa. Lepas tu apa tu Faizal? Faizal nak video call dengan ni. Tak payah nak video call sangat. Lengah sangat dah. Pegang aku lama kan. Tak nak video call lah Faizal. Tak suka. Aduh. Miss you too. Bye. Okay, daripada yang nak tidur tu, hampa boleh pergi tidur dah. Oh yes, pas sembok. Tapi tak apalah. Sabarlah beberapa hari je lagi. Saya balik sana. Pukul pula. Saya balik sana pada 3-4 bulan. Tapi saya syuting. Tak boleh nak enjoy sangat. Nak cuci makeup lah ni. Nak mandi lah ni. Tapi saya sesak nafas. Awal tidur. Dah lewat lah. Besok kau tahan pukul 8 pagi. Tak ada dalam alam. Jauh gila. Ah, beli motor letak nama ai. Ada motor apa tu? Okay lah, letak je lah nama ai pun. Make sure jaga dia elok tau. Jangan bagi terlanggar apa-apa. Nanti dia sakit. Nanti tidur lah ni. Nak mandi dulu.
So siapa yang baru online tu, I nak ajak korang pergi ramai-ramai rumah anak yatim. Kita bawa hadiah, bawa makanan, and kita main game dengan orang pada 4 dan bulan 3 ni. So korang boleh lah ambil cuti siap-siap, lock date tu. Okay, apa dia? Beli kereta nak letak nama I juga? Okay, boleh letak je. Tapi make sure siapa yang letak nama I tu, korang kena jaga dia elok. Kalau korang tak jaga dia elok, I ambil kereta tu, I ambil. Ya Allah, Rosie Secret pula dah online. Dia cuma 10 pagi. Jenalam tu dekat je. InsyaAllah. Kita orang shooting dekat indoor. Rosie Secret. Okay. Siapa yang nak Rosie Secret, yang DM I tu semua, korang sabar sana sebab tak sempat nak restock. Kasih buat sangat. Nak ikut pergi mana? Ha? Your Highness Rosie Secret. Beli basikal dekat nama Aki. Boleh. Usuk santuran pun ada Instagram ke? Itulah, I think I have to go now. I have to go now. So korang, korang yang mana yang belum mandi lagi tu, boleh mandi dan tidur. Okay, bye.